persembahan kami di suatu kelas, di suatu masa, di suatu sekolah. Di bulan Merdeka. Banyak yang satu. Masuk kelas. Buka pintu. Ibu kamu yang sebenarnya tak datang. Jeruk teguran. Besalin. Ini umpan. Ini bukan ya. Ini kan loyo buah ya. Aku tahu lagi aku kan ya. Nah. Loyo hijau kan. Ini cikgu ganti. Biasalah kan. Cikgu ganti. Halo cikgu. Cikgu Isyam lupa nama. Tengok muka semua jadi blur. Tengok muka-muka blur. Super screen. Muka blur. Cuba senyum sikit. Yakin sikit. Kau siapa nak? Malam saya ada sapu-sapu kat kelas ni kan, saya bersihkan kelas ni. Ya Allah, saya rasa kelas ni bersepah gila. Meja bersepah, batu sampah pun, sampah dia panjang, tingkap pun pecah. Apa nak jadi nak kena cikgu? Cikgu tak ada rumah, boleh cakap. Sebab nanti orang lain tak kenal. Okey, apa nak jadi korang ni? Ha? Tengok, macam apa tadi? Macam kena kan? Oh, apa itu? Dia ingat kan cikgu ni? Cikgu ni? Cikgu simik, hei! Aku baru lima nenek kat sini ya. Dah macam lima jam tau. Pening ya. Cepat sikit lah. Sabar, hati yang lapar ke? Ha? Sabarlah. Ha? Jadi cikgu tak ada nak ajar apa, nanti kamu bising. Tadi kamu dah bising. Okey, jadi cikgu nak buat teka-teki. Siapa yang menang, dapat ajar kat belakang tu. Nampak? Aku bawa ajar banyak tu. Eh, aku pula saya. Saya bawa buku yang saya buku pula. Aku cik nak mengajar je. Ha? Oh, first time jadi cikgu depan kelas. Ha? Okey. Jadi ajar dapat hadiah ya. Satu jawab betul. Dari. Ha? Ada lagi. Cikgu. Tadi pagi tadi ada budak, saya rasa lah daripada kelas cikgu lah. Dia tak bayar nasi lemak. Cikgu Isyam. Kau orang yang makan barang, kau tak ada duit, kau minum air je lah. Tahu? Ha. Kenapa kau tak bayar? Ambil mai. Saya tak ada cash je pun. Saya ada e-wallet je. Aku ingat ada wallet.
Oh, you want that, eh? Sekarang aku dah jawab. Nanti aku setelkan kemudian, eh? Okey. Ada lagi. Betul dunia hari ni. Assalamualaikum cikgu. Cikgu siapa nama? Cikgu Cham. Cikgu Cham. Boleh saya tahu cikgu ajar apa ni sekarang ni? Kelas cikgu ni ajar apa? Cikgu ajar saya apa ni? Ajar saja mental. CV. Dapat mesej. CV. CV dan tuan kenegaraan. Ya. Cikgu dengar tadi. WhatsApp. Cikgu kat tingkat 5 ke tadi? Kamu tingkat berapa ni, sir? Mesti bawah cikgu. Suara kamu tadi tingkat 5 cikgu dengar. Bising. Kamu bising ke tak ada ke bising? Kata belajar siwik. Dah belajar belum siwik tadi? Baru belajar. Apa cikgu tu aja? Cikgu tu aja apa? Cikgu tu kan cikgu. Cikgu tu bising tak? Tak tahu. Bising tak cikgu tu? Bising. Dia makan banyak cikgu. Okay. So kamu, kalau cikgu tengah ajar tu, tolong beri apa? Perhatian. Kan cikgu ni ajar apa? Siri. Bulan apa? Merdeka kan? Bulan Merdeka. Siapa bulan Merdeka pertama? Kamu kan ada cikgu sini. Mana cikgu Syam ni? Cikgu Syam ni? Tak nampak. Cikgu Syam. Ada anak murid awak yang berhajar. Ada dia tanya saya. Perdana Menteri yang pertama siapa? Saya baru nak ajar cikgu. Nanti cikgu dah datang. Ada lagi? Lama lagi. Awak ni cikgu pendek je tau. Oh, pendek juga. Apa ya? Nak tanya tadi? Kamu tanya cikgu tadi apa ni? Dari minta pertama. Cikgu jawab. Tahu. Perempuan pertama apa? Hanya nak cikgu Syam tak ajar lagi. Cikgu pun salah juga. Sebenarnya kan cikgu Syam kan cikgu ni pun lupa. Sajalah cikgu Ron tadi kan. Tengok kelas kamu ni. Bising macam apa. Kan? Okeylah. Okey takpelah. Sorry. Tapi jangan bising tau. Kalau cikgu tengah majlis tu jangan bising. Okey? Cikgu belah dulu lah. Mana cikgu Syam? Oh, bukan bupan tu tu lah. Bebe. Sorry, ini jadi macam tu tau. Tengah aja aku, tengah aja. Tengah aja aku, ini tak ada. Bayar dah bersih-bersih. Okey, teka-teki. Teka-teki. Sebab dah panjang sangat tadi. Okey, teka-teki yang pertama. Ramai lah orang. Besar datang lupa kereta-kereta. Okey, yang pertama kasut. Kasut lagi. Mana ada kasut? Mana murah? Tapi apa kasut yang orang cari? Jangan jawab. Kasut yang kira. Tak tahu kan? Jangan jawab. Adidas? Tak tahu kan? Kamu memang, kamu muka dah tahu dah. Aira, tu Fahir bagi. Aira, tu Fahir bagi. Jawapannya, siapa tu sebelah jawab ni? Kasut yang hilang. Dah hilang, carilah. Itu pun nak beritahu. Okey, yang kedua, kita pindah dan master. Orang dah lapar ni. Apa dia? Ambil. Kau baru salah satu. Dah baru salah, dah nak terberak. Tunggu dulu, tahan dulu. Boleh tahan? Okey, yang kedua. Tak boleh jawab tadi kan? Okey, yang kedua. Haiwan. Tak boleh sambung. Haiwan. Aira nak mami sikit.
Haiwan tu yang mana haiwan yang sangat nak pergi sekolah? Mami. Mami. Dah kelas sebelah ni ya. Kelas sebelah ya. Apa dia? Kenapa monyet? Ini banyak penggunaan kertas. Okey, apa dia? Tak dia tak tahu eh? Tak tahu. Pendek cerita tak tahu lah. Ha? Tak tahu. Jawapannya apa? Kambing. Kambing. Mak kami kata bag, bag. Dia nak bag, nak pergi sekolah. Pening lah. Bag. Takkan aku nak cakap nak betul-betul budi dia suka lah. Bag. Dia kata bag. Jadi, dia nak bag, nak pergi sekolah. Tak ada bag, mana nak pergi sekolah? Mana ada orang pergi sekolah tak pakai bag? Entah je. Lihat ni dia tepuk. Mana ada bag, nampak? Okey, disebabkan ketiga, dua-dua, tiga kita boleh jawab. Denda. Denda. Denda itu senang dia. Menyanyi. Boleh? Boleh. Nah, kalau boleh, naik-naik sekali. Kau lawak yang tadi tu. Tahu? Aku nak pakai lagu lain tadi. Dah lagu ni tak jadi dalam lagi. Rugi lah. Okey. Okey. Silakan. Alah lah, Pak Kota Kinabalu, rakyat bersatu dan